好的，谢谢 Miss Acha，谢谢 Miss Soga and Miss Pershaw for Dominic Challenge。哦，OK，谢谢你们。So，你好，Mr. Ken，然后 HOD Supervisor Seniors and all Kong Kong Family Member。So Mandarin Challenge of the day is 教育部副部长，教育部副部长。Jadi 教育部 bermaksud pendidikan ataupun education。教育部 ialah Menteri Pendidikan。Oh，等等。教育部 ialah satu department lah, okay, department tentang pendidikan. Lepas tu副部长, semasa kita tambah副, maksudnya ialah timbalan, which is naik punya lah, okay. Lepas tu部长 ialah menteri. Jadi cuba kita silakan, siapa tu? Ika? Ika nak cuba? Hata, Ika kita boleh baca sekali. 教育部副部长。教育部副部长。Ya betul, ya betul. Tak apa, kita cuba satu kali lagi ya. Yang depan tu kita baca sekali. Jiao yu bu. Cuba. Jiao yu bu. En hao, fei chang hao. And then, fu bu zhang. Fu bu zhang. Fei chang hao, Ika. Cuba kita sekarang baca sekaligus ya. Jiao yu bu, fu bu zhang. Cuba. Jiao yu bu. Lepas tu, fu bu zhang. 教育部副部长，非常好，very good，谢谢伊卡，非常好，very good。OK，教育部副部长，lepas tu mungkin kita silakan lagi Yalu，Yalu kan ma？可以。好的，Yalu kita baca sekaligus ya。教育部副部长，是的。教育部副部长，非常好，very good，谢谢 Yalu。OK。Lagi satu ya, last one. Okay, kita silakan Wani kan ma? Wani kita cuba. Hata, okay. Kita cuba baca sekaligus. 教育部副部长，cuba. 教育部副部长。非常好，掌声鼓励鼓励。Okay, thank you. 好，thank you. Lalu dan juga Wani juga. So, 教育部副副部长 macam tadi lah sekata maksud dia ialah timbalan menteri pendidikan. Jadi lah sekarang nak bagi satu quiz. Ada yang tahu macam mana kita sebut menteri pendidikan tanpa timbalan? Ada tak yang tahu? Boleh type dalam chat box. Mungkin kita bermula dengan Departemen Pendidikan juga. Jadi yang depan tu kita boleh sebut Jiaoyu Bu. Lepas tu kalau kita nak sebut menteri saja, macam mana ya? Ada yang tahu tak? Cuba kita fikir. Kalau tahu jawapan, kita boleh type dalam chat box. Oh, but Miss Fatih, ya betul. Jiaoyu Bu, Bu Zhang. Fei chang hao, very good. Okay, Jiaoyu Bu, Bu Zhang. Xie xie ni men. Jadi semasa kita nak sebut seseorang, menteri, kita boleh sebut Bu Zhang saja. Okay, so Jiaoyu Bu, Bu Bu Zhang is one of the VIP today. Okay, kita ada Kung Kwan Got Talent Final Event malam ni. Jadi masing-masing kita boleh join bersama-sama lah. Okay, yang belum baca dalam WhatsApp tu, kita boleh baca juga. Okay, hashtag for today, Kung Kwan Got Talent 2021 and then KGT 2021. Timbalan Menteri Pendidikan dan juga MOE Malaysia. Okay, so thank you Mr. Ken for the Mandarin Challenge. And 谢谢大家.